Toby, Gaddy, Bo. Toby, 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 pergi. Jalan. Betul. Jalan. Jom. Ya dulu. Aku nak buat YouTube. Tak buat. Isi tak buat. Dia pakai apa lagi? Tak boleh ayuh. Oh, tak ada. Tak ni. Tak boleh nak buat. Hilah, jangan salah.
Lagi mana nak ikut? Kena mandi sini kan? Jadi hangka. Ikut lah. Nak mandi sungai kan mandi sini? Tak kisah. Sungai je lah kot. Di sungai lu kita tengok. Maksudnya kita berenang main lagi ni. Berkesan, tiap mata berarti.
Okay, I got real good thing. Oh, yeah, good thing. Yes, it's big good thing. Video. Gerak. Biskit, dua. Bye. Daddy, leave me to the big floppy.
What's that, kakak? What does it say? I don't know. Pulau Taman Herba, Pulau Sah. Kecil. Baby, kakak, wait for mommy. Kita kena kasi balik mah. Boleh dah ke? Kau pun nak tukar Ali pun boleh. Laki pun tukar cuma boleh. Cakap baik. Orang tua kan aku tua dia dah tahu nak explain tak tahu. Tahu lah. Kasihan dia. Ha. Pun untuk gandara. Ya banyak kasihan dia yang sebenarnya. Kita tahu. Dia jual kat bawah Pak, dia jual. Kat kes ada. Atau Kak Ali ada. Kat bawah. Saya baik. Dia akan tegak. Nak lagi? Ini Abi. Bang Abi. Mana bawa? Boleh kita mampu. Kenapa aku tak siap. Pendek. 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 Sekejap. Tadi Pak Wanda pakai suka. Hadi tunggu. Hadi. Yes. Hadi bosu.
Thank you.